Sakit perut. Sakit perut ni dah sebulan dah. Lepas tu dan sakit pergi klinik. Dipapah oleh kawan-kawan. Pergi klinik. Lepas tu anak. Anak ni baliklah ke sini nak bantu abah dia. Bagilah pakai benda ni. Pakai untuk apa tu? Pakai untuk sakit perut, sakit bengkung lah, bengkung dekat perut. Pakailah bengkung yang dia bagi ni. Kestokin dia. Sampai tengah malam tu dia tanya, dah okey ke? Mana tahu, tunggulah pagi esok. Buka-buka pagi esok, okey lah. Abah dah boleh jalan dah. Sebelum tu boleh tak boleh jalan. Jalan. Sebelum tu memang tak boleh jalan. Sebelum tu nak pergi klinik pun orang papah kan. Jadi dah pakai ni sehari semalam. Okeylah, bolehlah. Tidaklah boleh berlari. Bolehlah jalan-jalan. Alhamdulillah. Sikit-sikit. Lama-lama beransur eloklah dia. InsyaAllah. Nanti Abah amalkan tau. Kena amal lah. Abah ni memang suka nak amalkan benda-benda kesihatan ni. Daripada tak makan, nak makan. Sebelumnya Abah tak lalu makan? Tak lalu makan. Tak teringin nak makan. Kadang-kadang sampai kurus berbulan tak makan pun ada. Sekarang? Sekarang okey lah. Pagi tadi dah makan pagi banyak tadi, nampak kan? Anak menantu bawa balik dengan ciput lah apalah. Makan lah. Lajulah makan. Okey. Terima kasih. Sama.